Okay, masa untuk survivor raja mode find the world. Begitu cepat dah malam, saya baru spawn. Alamak. Okay, sekarang ni saya kena sebenarnya goal ialah nak survive. Kalau saya mati, saya tak tahu. Okay, saya hidup balik sebab dalam ni ada banyak sangat mode seram. Okay, ambil ni, macam ni pun. Ada pampak. Takut volume game slow sangat sebab aku tak tengah. Itulah pasal. Okay, so macam tu je. Situan ni slow, okay. Ambil semua bahan-bahan ni supaya tidak... Apa tu? Supaya dapat buat senjata lagi bagus atau tool dah lagi bagus. Oh, lagu apa ni? Wah, khabar, ya Allah. Oh, not good. Alamak. Okay, hilang, okay. Okay, nice. Sawa tu pula, tiba-tiba saya main-main. Teman tiba-tiba bawah tu ada lubang yang dalam. Jadi sawa tu. Oh, ya Allah. Masya Allah. Kecil saya, ya Allah. Oh, ya Allah. Alah, apa pula yang mengejar saya. Apa yang ada ya? Apa yang ada? Terkejut saja. Hop. Mantap. Buat bone meal lah. Bone meal untuk tin. Ah, mantap. Oh, yeah. Hey. Mantap. Brah. Yang ni saya kena Oasis. Apa ni? Oasis. Apa tu? Okay, lawan ni. Hey, tu sini kejap oi. Kimi tadi. Teru. Bahaya je lah. Benda ni sangat benda bahaya. Nanti saya tak nak panas hilang. Jadi ada apa tadi? Ya ah. Ya ha. Yahoo. Hihi. Belakang tu ada sesuatu. Tak mana. Au. Uish, damage je. Uish, tinggal separuh nyawa. Ajak. Okay, hati. Lelaki hidup, lelaki. Ni, bajut ni. Hey. Aduh. Bajut. Nice. Hey, what? This is dead new. Kita tahu tak? Ada. Mentari pergi ke sana. Bye-bye. You feel like something is chasing you. What do you mean by that? What do you mean? Buang kecil je. Okay. Risau tu je. Apa yang nak main? Risau buat ada benda yang bahaya menunggu saya di luar. Itulah. Dia panjang. Jangan kecil sangat. Dia buruk. Dia aja buruk. Okay, biarlah buruk. Ada pula si minat leka di luar tu. So, jangan terjun. Kau cakap. Oh, tu jam tu. Kadang-kadang menyusahkan. Tambah berapa nyawa. Berapa tu? Berapa-berapa tangga. Brah. Dia bagi saya poison. Nausea. Alamak, duk. Lepas tu je, slowness. Brah, membazir.
membazir lah, bunuh diri lah. Saya just skip mentori. Mentori ni, mentori sebab okay, mati tu tepat mati. Tak boleh saya. Allah. Alamak, mok ni. Weep angel, alamak. Allah. Allah. Masya Allah. Dia cakap boleh. Okay, kita tengok ni tak, dia tak ada. Elok lah tu. Alamak. Okay, kak bunuh dia pakai ni. Maybe lah. Ayah. Mantap. Ada apa? Apa tu? Ha? Lembu. Oh yo. Oh yo yo. Oh yo. Lembu dia. Yeah. Oh, dia tak. Dia tak boleh di knockback. Oh, saya mati ni. Wibu, wibu. Oh, lag. Lagging. Oh, ni lah. Bila tu. Ada apa ni? Oh, tu. Oh, tu. Ah, alamak. Aduh. Ada pula tu. Red, red mah. What do you mean by that? Fuck. Aduh, be pension. Damn it. Woi, hello, ya, udah terkejut eh. Woi, ni naik. Hei, apa tu? Apa tu? Terkejut eh. Alamak. Kenapa tu? Woi, apa tu? Hai, alah, pergi je. Terus tak ada tu pula, benda lain untuk buat. Sekejap, ini boleh craft sesuatu ke untuk buat je? Lepas tu untuk buat statue. Yes, kerja. Boleh buka pintu. Tutup pintu lah. Dia boleh buka pintu pula. Benda tu. Sebab saya perasan. Kenapa ni? Kenapa gelap Cuma mainkan je. Kalau saya tak ni pun gerak. Okay. Habislah kayu. Blok semua. Blok rumah saya. Okay, saya try something. Ini kalau letak pilih ni. Sekejap. Apa ya? Sekejap. Oh ya, yeah, tak. Oh nampak. Wibu. Hebat. Banyak sangat. Wow. Sakit. Damage. Wish, damage separuh nyawa. Oh, I see. Itu dah bunyi tadi. Aduh. Alamak. Mana ada lembu biasa. Jeng. Okay. Sara head. Weeping angel. La. Oh, I see. Siren head. Alamak. So much happening. Terlalu banyak benda berlaku. Aduh, banyak sangat benda. So much thing happening. Ayo. Alah. Apa ni? Oh yo. Ngelag.